Baru kau attack bagi AB tahu position. Aku dapat, aku dapat, aku dapat. Dekat sini. Dia orang, dia orang, dia orang, dia orang. Tuh, tuh. Sudah, sudah. Kau ke belakang sikit. Ah, back off. Dia, dia, Mamat tu pin down antara kau dengan Mamat bawah sekali. Dia mati lah, dia mati, dia mati. Okay, kau check kiri je. Fit, kau check kiri, AB check kanan. Alright. Ah. Kau tengok yang Mamat tadi aku nampak. Oi, kita menang, baik. Kita menang, kita menang, kita menang, kita menang, kita menang. Kita menang. Lebih, lebih. Kita tanya, kita tanya Huawei tak apa? Kita tanya Huawei tak apa? Biar, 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 biar. Kita menang. Kita menang. Jaga, jaga. Fee, Fee, kau bayar. Okay, AB. AB, AB, AB. Kita tanya Huawei, kita tanya Huawei, kita tanya Huawei. This jaga, is jaga, stupid jaga, bro. Lalu, eh. This is stupid. Tak boleh, mana boleh lalu? Sangkut eh? Sangkut? Gas is closing, get to the next place. Ini bagi ke atas. Memang kita bunyi, waduh, tak bayar. Dah, dah, main, main, main. Tapi kau tak boleh ni. Eh, kau ada gas mask. Kau pakai gas mask kalau dia masuk. Ha. Masuk. Tak payah, aku seorang hidup kenapa? Misi dah macam bodoh sah Wazzo ni. Jangan ada shift lagi, sudah. Asal dia tak mati ke? Oh, dah mati, dah mati, dah mati. Gas is inbound. Marking your safe zone. Right, kita menang, kita menang, kita menang, kita menang. We've got gas moving in. Get to the safe zone. Bodoh lah Wazzo ni, dia mesti shift lah. Ini kalau kalah agak tak tahu cakap apa tadi. Wah, ada seorang GB. Primary objective complete. Good work. This is the stupidest game ever, bro. Jadi kalau kau tak dapat naik adapter aja, kau mesti serius. Aduh. Boleh naik ini. Game paling bodoh dulu ni. Bodoh sah. Tapi back to back bro. Hey, teruklah. Tapi AB teruklah. Eh, aku dia. Bukan, dorang, dorang, dorang.